بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini kita dipertemukan lagi untuk pagi yang cukup indah, cukup cerah, cukup cukup hebat untuk tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru seperti biasa satu jam setengah kita bawakan bersiaran dari studio Glen Mary Shah Alam untuk membawakan tajuk yang cukup saya rasa dekat dengan kita pada hari ini saya pun suka dengan tajuk ini yakni manusia dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi untuk kita kupaskan tajuk ini saya maklumkan terlebih dahulu kepada peminat-peminat dan penonton-penonton setia, tanyalah ustaz bagi mereka yang nak buat pertanyaan kepada ahli panel kita untuk hari ini, boleh pergi ke tiga saluran kita. Yang pertama untuk buat panggilan boleh pergi ke 03 55690349 atau nak WhatsApp di talian 014-714-5646 atau nak terus pergi ke Facebook Tanyalah Ustaz di Tanyalah Ustaz TV9 main page. Dan saya maklumkan di Facebook Tanyalah Ustaz, kita ada buat live. Jika tak berkesempatan untuk melihat di kaca TV di rumah, mungkinlah kan dalam perjalanan ke nak pergi ke tempat kerja, nak pergi ke tempat belajar atau nak pergi ke mana-mana, boleh lihat di telefon bimbit anda ataupun di mana-mana. Boleh. Dan jangan lupa like dan share sama-sama cerita -sama kita sebarkan dakwah mudah-mudahan semua dapat manfaat dan saya maklumkan ini ahli panel yang akan menjawab persoalan kita pada hari ini taklim dan tak bukan seperti mana dimaklumkan terlebih dahulu di dalam poster yakni Ustaz Jazlan Muhammad Hai khabar ya Ustaz tak payah <si Godess> tanya tu mah carrots. jawab tu oh, oh itu dia <si Gender> baik itu dia Ustaz Jazlan Muhammad yang bakal menjawab persoalan-persoalan dengan tajuk kita manusia dicintai Allah jom tanya banyak-banyak persoalan mudah-mudahan kita dapat jawab sebaik mungkin kita dapat juga beritahu kepada orang lain apa yang kita tanyakan itu dan jawapannya tersebar untuk semua jadi penonton-penonton saya rasa tanpa membuang masa kita terus <coughs> pergi ke Ustaz Jazlan untuk mukadimah tajuk kita pada hari ini yakni manusia dicintai Allah saya persilakan Ustaz Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbu surah li sadri wa sir amri wa hadil uqdata milisani yafqaw qawli Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka anta al-alimul hakim amma ba'd Yang saya mulakan uh, Da'i Azrin uh, Muslim-Muslimat Sinan penonton yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah <tongan> Pertama-tama pada sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang mulia ini dapat sekali kita berhimpun dan berkumpul di dalam program Tanya Ustaz biar tahu jangan keliru mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan bersyukur kita di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita alhamdulillah masih jua Allah <tongan> panjangkan umur kita khususlah mentaati Allah masih Allah kurniakan kita rezeki halal banyak lagi baik masih Allah kurniakan kita pelbagai kesemua nikmat Pasti juga diberi makan, pakai kesihatan dan pelbagai kesempurnaan nikmat. Khususnya nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat beramal itu sendiri. Mudah-mudahan yang berkata-kata ini, yang mendengar kata-kata ini kita semua menjadi hamba Allah yang bersyukur. Dan sama-sama kita banyakkan doa bermohon kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua jauh dan bersifat kufur kepada Allah SWT. Amin. Ibu-ibu, ayah-ayah sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian aa, Seperti mana disebut oleh Daik Azrin tadi Iaitu bagaimana seorang itu atau manusia itu aa, dicintai oleh Allah SWT Satu ketika Nabi SAW telah didatangi oleh seorang lelaki Dan Nabi telah ditanyakan kepada aa, beliau iaitu Ayul nasi ahabu ilallah Wa ayu a'mali ahabu ilallah azawajallah Maka seorang lelaki datang bertemu dengan Nabi Rasulullah Apakah siapakah orang yang disayangi oleh Allah Taala? Siapakah orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Dan apakah amalan yang dicintai atau disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Maka jawab Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ahabul Nasi ilallahi anfahum linnas Maka Nabi menyebut, Nabi uh, memberitahu, Nabi memberi peringatan kepada kita Iaitu, ada pun orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala itu Iaitu orang yang dapat memberi manfaat kepada orang yang lain mm -hmm. Maksudnya itu perkara yang pertama Maksudnya, kalau kita nak dicintai oleh Allah Ta'ala Perkara yang pertama yang dipesan oleh Nabi SAW kepada kita Iaitu, kita mesti jadi orang yang dapat memberi manfaat kepada orang lain Contohnya siapa? Contohnya ibu lah pagi-pagi. Ha, pagi eh. Ha, masaklah, siapkan anak nak habis sekolah. Macam-macam. Ha, Itu kan bermanfaat bagi orang lain. Betul. Itu sebenarnya Allah cintai. Hmm. Maknanya kita kena jadikan orang yang... Jadikan kita ni orang yang dapat manfaat bagi orang, orang lain. Satu. Dan begitu juga. Nabi menyambung sabdanya lagi. Disebut juga iaitu apa? Uh, Wa'ahabul a'mali ilallah dan amalan yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala. Tentunya apabila seorang itu dicintai oleh Allah Ta'ala, Allah nak beritahu kita. Iaitu apa? Apakah amalan yang dicintai oleh Allah Ta'ala? Maka disebut oleh Nabi SAW iaitu sururun tadhuluhu alal muslimin. Iaitu apa? Iaitu engkau memasukkan kegembiraan kepada hati orang mukmin. Maknanya kita menggembirakan orang mukmin lah. Hari ini kalau pagi-pagi kita mengembirakan hati suami kita, <coughs> kita mengembirakan hati mak dan ibu kita, ayah kita, kita gembari eh, apa gembirakan hati kawan-kawan kita, Man, itulah satu amalannya apa yang disebut sebagai amalan yang dicintai oleh ya Allah Subhanahu Taala. Ah, ini hebat kan? Hebat. Bukan main-main tau. Hari ini kita dah gembirakan orang. Dah. Dengan apa? Dengan senyuman. Assalamualaikum. Ya Allah. Pagi-pagi. Itu mengembirakan hati. Bukan datang tu bengkak. Moncong. tu kan? Okey. Baik. Itu perkara yang kedua. Ya. Dan seterusnya juga, kalau kita lihat Nabi SAW menyambung sabdanya lagi, iaitu apa? Ada amalan yang dicintai oleh Allah Dengan amalan itulah sebenarnya Allah akan beri kita iaitu apa jadikan kita orang yang dicintai oleh Allah iaitu disebut au taksifu anhu qurbatan iaitu adapun engkau menghilangkan salah satu daripada kesusahan mana kalau kita membantu orang, kita apa uh, menyelesaikan masalah orang, salah satu daripada perkara-perkara uh, yang sukar bagi dia, maka tetekala itulah sebenarnya kita telah membuat satu amalan yang amalan itu sebenarnya dapat meraih kecintaan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Mm. Jadi bantu oranglah. Hari ini beberapa pagi-pagi kita fikir macam mana pagi ini ya Allah, hari ini ya Allah aku dapat bantu orang ya Allah walaupun sedikit, walaupun dengan mengembirakan hati dan sebagainya. Eh? Ha, itu perkara yang ke ketiga. ketiga. Dan seterusnya perkara yang keempat kalau kita lihat. Disebut oleh Nabi SAW dalam sabdanya ini iaitu apa? Untuk memberikan kepada kita peringatan iaitu apa? Au tad anhu ju'an. Dan maka amalan yang dicintai Allah Taala untuk meraih kasih sayang Allah Taala iaitu apa apabila engkau menghilangkan iaitu apa kelaparan Ha, hari ini jangan lupa eh. bersedekahlah makan, berilah kawan-kawan makan, belanjalah makan. Eh, tapi orang Malaysia ni best. Selalu saya sebut, bila kita makan ramai-ramai, bila nak bayar, semua pengambil duit. Nanti saya sabar-sabar. Tapi bayar <laughs> belum tahu. Tak apa. Yang penting ada niat. Hari ini kita niat belanja orang. Hari ini kita niat beri makan orang. Kerana dengan memberi makan orang itu, rupanya itu salah satu jalan untuk meraih kasih sayang dan cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadisnya begitu panjang <tuh> tau. Okey. Ya, ada lagi baik. Yang satu lagi. Okey, au taqdi anhu dainan. Ah ini yang paling besar. Azrin kena buat ni. Azrin kena buat. Azrin kena tolong saya. Yaitu apa? Iaitu apabila kau membayarkan hutangnya. Maknanya kalau saya berhutang. Azrin kena bayar. Itu untuk dapat beraih kasih sayang Allah Ta'ala tahu. ada ha, akan main-main. Jadi siapa-siapa yang uh, kaya. Bolehlah bayarkan hutang saya. Sebab apa? Sebab itulah. Satu jalan untuk dapat apa? Dapat meraih kasih sayang daripada Allah Subhanahu Taala Ataupun orang-orang yang berhutang dengan kita. Memang liat nak bayar. Kan orang kau susah kan. Kalau berhutang ya Allah. Liatnya nak bayar. Maka kita niatlah mudah-mudahan kita halalkan dengan menghalalkan itu seperti maknanya kita telah iaitu apa membayar hutang ia, dia kepada kita Maka di sebenarnya untuk dapat kasih sayang dan cinta Allah Subhanahu Wa ya, Taala. Hmm. Alhamdulillah. Wallahu Ini tidak mungkin Jadi Ustaz Jazilah sebentar ha. tadi ada ha. lima Ustaz bagi pada kita ciri-ciri ataupun apa yang perlu kita buat untuk jadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kelima tu agak macam mencabar sikit ya, tapi cuba buat. Insya Allah jadi orang yang dicintai kata Ustaz sebentar tadi. Baik kita terus pergi kepada soalan yang pertama dari Facebook dari sahabat kita Nurul Huda Tajudin. Assalamualaikum Ustaz dan Ada dua soalan. Bolehkah Ustaz jelaskan golongan yang dicintai Allah? Dan soalan kedua, adakah golongan yang bukan Islam juga boleh menjadi manusia yang dicintai Allah Subhanahu Wa Taala? Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih juga Nurul Huda Tajuddin atas soalan pertama untuk hari ini. Dibesar Ustaz untuk Baik. dua soalan itu. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ah, uh, yang dikatakan orang yang dicintai Allah Taala itu banyak. <coughs> banyak sekali. Uh, kalau kita lihat antaranya apa? Orang yang bertakwa itu yang Allah cintai. Orang yang sabar itu Allah cintai. Orang yang memberi apa pertolongan kepada orang lain itu Allah cintai. Orang yang membuat amalan-amalan soleh itu dengan Allah cintai. Mana banyak sangat ni. Eh? Di antaranya kalau kita tengok dalam Al-Quran banyak disebut hal berkaitan orang-orang yang dicintai oleh Allah. Orang bertakwa contohnya dan sebagainya. Oleh sebab itu perkara yang paling penting di dalam kehidupan ini apabila Allah Subhanahu Wa Taala berpesan kepada kita dalam surah An-Nahl ayat yang ke-97 iaitu auzubillahi minasyaitanir rajim man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyyanahuul hayatan tayyibah surga Allah azim al iaitu apa dan barang siapa yang mengerjakan amalan-amalan yang saleh tak kira dia lelaki ataupun perempuan dalam keadaan ia beriman maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memberi kehidupannya yang baik. Maknanya kalau kita lihat selagi mana kita membuat amalan-amalan yang soleh iaitu amalan-amalan yang baik, maka dengan niat kerana Allah dan kita memang orang yang beriman, maka tetekal itulah insya-Allah Allah akan memberi kehidupan yang baik kerana apa? Kerana sebenarnya Allah nak menunjukkan kasih sayang daripada Allah Taala untuk memberi kehidupan kita dengan dengan kadar yang begitu baik. sebab itu kita kena fahamlah dalam hidup ni nak cari iaitu apa? kasih sayang daripada Allah Taala buat amalan-amalan yang soleh, buat amalan-amalan yang baik. Kerana dengan itulah insya-Allah akan mengundang iaitu apa? mengundang kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga perkara yang kedua berkaitan dengan orang yang bukan Islam. Baik Allah Subhanahu taala ada nama iaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar apa yang dikatakan Ar-Rahman? Maha pemurah. Ar-Rahim? Maha pengasih. Maka Ar-Rahman itu sebenarnya daripada sikap kemanusiaan, daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, Allah beri kebaikan. Tetapi Ar-Rahim itulah sebenarnya yang Allah pilih iaitu apa? Yang disebut nikmat iaitu nikmat keimanan. Mungkin dia dapat nikmat kasih sayang daripada Allah Ta'ala daripada sudut yang lain. Sebab kemanusiaan dengan kehidupan Ar-Rahman tu. Tapi Ar-Rahim Allah berum bagi dia iaitu apa? Iaitu hidayah untuk dia masuk Islam. Tapi persoalan yang penting iaitu apa? Bagaimana kita untuk berdakwah untuk mengajak orang-orang yang bukan Islam masuk Islam mengenali agama Allah mengenali iaitu kehebatan agama Islam ni supaya menjadi apa menjadi saudara kita daripada dunia sampai akhirat insya-Allah insya-Allah itu dia dua pencerahan daripada dua soalan yang ditanyakan sebentar tadi kan bagaimana ciri-ciri orang yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kata ustaz tadi ada orang yang sabar orang yang suka buat baik orang yang suka tolong orang macam-macam ciri tapi kadang-kadang kita dalam banyak-banyak tu satu pun kita terlupa untuk untuk lakukan dan yang ya, kedua kata ustaz, ustaz tadi kan ar-rahman dan ar-rahim ar-rahman itu sudah dapat tapi ar-rahim itu belum dapat kepada dia. Jadi banyak lagi kita nak kongsikan selepas ini untuk tanyalah ustaz dengan tajuk manusia dicintai ya Allah. Jom tanya soalan. Kita nak berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dengan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. kembali kita untuk tanyalah Ustaz bersiaran pada pagi ini. Kita bersama dengan ahli panel Ustaz Jazlan Abdullah bersama ditemani dengan moderator Da'i Azrin untuk tajuk Manusia Dicintai Allah. Kan? kalau tadi kita dah jawab persoalan-persoalan masih ada lagi persoalan-persoalan yang berada di pemikiran tuan-tuan untuk ditanyakan jom tanya ramai-ramai mudah-mudahan sama-sama kita beri manfaat kepada orang lain itu tanda manusia yang dicintai Allah baik terus kita pergi kepada soalan ini yang seterusnya dari sahabat Facebook kita Laila Rose Assalamualaikum, selamat pagi ustaz dai dan kru-kru. Semoga dalam pemeliharaan Allah Ameen. Subhanahu Soalan saya, bagaimana cara untuk menjadi manusia yang dicintai Allah? Mohon pencerahan. Terima kasih ustaz dan dai. Terima kasih juga Laila Rus yang bertanyakan soalan ini. Cantik soalannya. Hmm. Saya persilakan ustaz untuk Baik. bagaimana pencerahan. Bismillahirrahmanirrahim. Laila Rus eh? Wah, ya Layla nama, Rus. nama pun sedap lah, Laila Rus. Okay. <laughs> Okey, Laila. Okey, baik berkaitan dengan bagaimana untuk meraih atau dapat dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi kita dah baca hadis tadi yang mula-mula kita dalam pembukaan tadi hmm. atau di mati kita dah baca. Yaitu ada dua benda lah yang kita buat, dua perkara yang kita buat yaitu apa? Hendaklah kita jadi yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam an nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Maka perkara yang pertama, hendaklah kita jadikan diri kita ni orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Hmm. Mana apa juga iaitu kita lakukan dari segi kehidupan kita, daripada segi perilaku kita, daripada segi apa juga yang kita lakukan dan begini, hendaklah kita jadikan kita ni orang yang bermanfaat kepada orang lain. makna contohnya membantu, contohnya makna menghiburkan, contohnya maknanya berkaitan dengan apa memberi pertolongan. Apa juga kita lakukan, akhirnya bila kita lihat yang kita lakukan itu, kita niat kerana Allah, dan sebenarnya itu menjadi satu amalan yang soleh maka itulah disebut sebagai orang yang dapat meraih kecintaan daripada Allah Subhanahu taala itu perkara pertama dan perkara yang kedua lainlah disebut oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam kita sebut iaitu sururun tadhiluhu alal muslimin iaitu kita masukkan kegembiraan di hati orang-orang mukmin. Siapakah orang mukmin? Iaitu saudara-saudara kita orang mukmin, ayah dan ibu kita orang mukmin, anak-anak kita, adik-beradik kita orang mukmin. Maknanya kita kena cipta kegembiraan. Maknanya kalau kita dapat cipta kegembiraan dalam hidup insya-Allah bila kita dapat mencipta kegembiraan maka di dalam sekitar kehidupan kita ini iaitu akan semua jadi gembira. Hmm. Cuba kita cipta kegembiraan dengan mak ayah kita, tentu mak ayah kita jadi gembira. Hmm. Cuba cipta, kita cipta kegembiraan pada uh, apa suami kita atau isteri kita, tentu isteri atau suami kita akan jadi gembira. Kalau kita cipta kita cipta kegembiraan pada anak-anak kita, semua anak-anak kita akan jadi gembira. Sebab kalau kita dapat gembirakan orang lain Maka sebenarnya Allah telah jadikan kita orang yang gembira kerana kita sedang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena usahlah niat kerana Allah, kita jadikan orang yang diri kita ini jadi manfaat pada orang lain dan yang ketiga jangan lupa bersungguh-sungguh untuk mencipta kegembiraan dalam diri kita dan kita menciptakan kegembiraan dalam kehidupan kita di sekeliling kita insyaallah insyaallah ha eh? okay, <laughs> itu dia dua ustaz bagi pada kita bagaimana hmm. cara hmm. untuk meraih cinta Allah Subhanahu Wa Taala jadi orang bermanfaat masukkan kegembiraan di dalam hati orang-orang mukmin yang berada di sekeliling kita jom kita ada pemanggil di talian assalamualaikum Waalaikumsalam. ya puan Ya, saya daripada Kulai. Mhm. Uh saya -huh. pada Felda Kek Bandar Kulai. Yeah. Ya. Ya, Wan. Soalan eh, saya soalannya saya cuma nak tanya bagaimana cara kita nak mendekatkan diri pada Allah dan dicintai oleh Allah. Itu saja. Ya, Sebelum tu namanya siapa? Nama siapa, buat? Nama saya, nama saya Rosmina Binti Mukim. So, Rosmila eh? Rosmila. So, Rosmina. Al Rosmina. Okey. Okay. Yeah. Okey. Baik kasi. puan. Assalamualaikum. Terima kasih bertanyakan soalan. Itu hmm. Puan Rosmina yang bertanyakan soalan pada kita bagaimana cara nak dekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan sekarang soalan susah nak dekatkan diri dengan Allah dengan manusia senang tapi baik. dengan Allah susah untuk kita dekatkan. Bagaimana ustaz? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, puan Rosmina eh mm -mm. daripada Felda apa? Tiada. Kulai. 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 Dari Kulai. Baik. Um, kalau kita lihat um disebut berkaitan bagaimana ciri-ciri orang yang akan dapat uh, dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita tengok dalam ini kan kita kena tahu siapakah gulungan orang yang dicintai oleh Allah Taala. Jadi uh, Puan Rosminah kata macam mana kita nak meraihkan. Jadi kita tengok siapakah gulungan orang yang dicintai oleh Allah Taala ada 12 gulungan maka salah satu di antaranya iaitu apa iaitu orang yang mempunyai sifat takwa. Ha, kalau kita dapat jadikan kita termasuk di salah satu gulungan tersebut Iaitu gulungan yang pertama Iaitu mempunyai sifat takwa Maka sebenarnya Allah akan memberi kita Satu hadiah yang besar Iaitu hadiah rahmat atau kecintaan Allah Ta'ala Kepada diri kita Baik Bagaimana Allah sebut dalam al Allah sebut dalam surah al Ali Imran ayat yang ke-76 iaitu Auzubillah minasyaitanir fa innalahu yuhibbul muttaqin. Bahawa sesungguhnya Allah Subhanahuwataala mencintai, mensukai, mengasihi orang-orang yang bertakwa. Oleh sebab itu bagaimana kita nak merawih sifat takwa tersebut? Dengan sifat takwa tersebut kita akan jadi orang yang dicintai oleh Allah Taala. Maka kita kena buat lima perkara. Perkara yang pertama iaitu apa? Segala amalan kita yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Daripada buka mata sampai tutup mata. Tidaklah niat semata-mata kerana Allah. Ini yang sangat penting. Kalau kita tak boleh iaitu jadikan niat kerana Allah Ta'ala. Maka rugilah. Tak ada apa-apa. ha, jatuh. Dan yang kedua yang dikatakan sifat takwa ni bagaimana kita nak meraih untuk dapat kecintaan Allah Taala, iaitu menurut segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah Taala. Ini pun bukan perkara yang mudah tahu. Allahu Akbar. Kita nak ikut perintah Allah ni pun bukan mudah. Nak meninggalkan larangan Allah Ta'ala, ya Allah, lagi bukan mudah. Maknanya di situ, maknanya kita kena berjahadah. Kita kena bersungguh-sungguh. Yang berkata-kata ini, berkata kata-kata ini sama je kita semua. Mm -hmm. Maknanya, nak dapat takwa itu perkara kedua. Dan perkara ketiga, ingat, baik-baik. Untuk dapat sifat takwa meraih kecintaan Allah Ta'ala, iaitu apa? hendaklah kita istiqamah dalam amalan. Walaupun sedikit, istiqamahlah. Katakan bersedekah kat masjid 10 sen. 10 sen lah sampai bila-bila. Tiga tahun akan datang, lima belas sen. Contohlah, istiqamah. Makna kita tidak tinggalkan amalan yang ada. Kerana apa? Dengan amalan tersebutlah akan mengukuhkan kita. Iaitu jadi orang yang soleh dan soleh. Di situlah ada sifat takwa. Dan perkara yang keempat, dalam takwa ini ingat. Iaitu apa? Kita ada perlu selalu beristighfar. Minta ampun kepada Allah Ta'ala. Sebab kita tak lari daripada dosa. Maknanya dosa ni sekali kita, kita banyak buat. Maka waktu itu banyaklah minta ampun kepada Allah Ta'ala. Dan akhirnya yang kelima, ingat. Orang yang bertakwa, orang yang nak mencari ke, kecintaan Allah Ta'ala. Perkara yang kelima, perlu ada bukan mereka itu. Iaitu mencari kesempurnaan dalam amalan. Maknanya bila kita buat amalan sunat, amalan wajib kita sulami dengan amalan-amalan yang sunat <coughs> ada puasa wajib ada puasa sunat ada solat wajib ada solat sunat ada zakat wajib ada zakat sunat maka kita sulami hal-hal demikian dengan perkara-perkara untuk menyempurnakan amalan insyaallah dengan lima amalan tersebut insyaallah akan me apa mengundang iaitu kasih sayang daripada Allah dan insyaallah kita akan jadi manusia yang dikasihi oleh Allah taala dengan sebab kita mempunyai sifat takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Itu dia Allah Allah kuncinya Ustaz berikan kepada kita Hak nombor satu Sekali daripada dua belas itu ya, Takwa Di atas Sekali ada dua belas Sebelas lagi Ustaz simpan pada kita Ustaz nak bagi semua Tapi jangan ke mana-mana Kan kita ada banyak lagi Untuk kita kongsikan Kita terus pergi pada soalan Yang seterusnya Datang dari WhatsApp Sahabat kita Dari namanya Irfan Mikael Wah oh, boleh tahan namanya Irfan Mikael Dari Selangor Assalamualaikum Ustaz Jazlan Dada'i. Dai. Ada sesetengah yang mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada situasi tertentu disebabkan hanya untuk kepentingan diri sendiri. Adakah orang seperti ini berhak untuk mendapat meraih cinta dari Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih. Terima kasih juga Irfan Mikael yang bertanyakan soalan. Dia kata uh, aneh juga situasinya ni. Dia buat sunnah hanya pada keadaan tertentu untuk kepentingan diri sendiri dia kata. Yeah. Adakah orang macam ini layak juga untuk dapat cinta Allah dan cinta contohnya, daripada Nabi sallallahu alaihi ha? wasallam? Sallallahu alaihi wasallam. Contohnya? Contohnya mana tu? Cik Jamil. Contoh Cik, <laughs> Cik Jamil kan. Oh. Cik Jamil. Bila yang lain tak nak ikut sunnah, hmm. yang itu kan nak ikut ya. sunnah. <laughs> eh, itu standard kan Cik Damel. tahu tak tahu tak cerita Cik Damel dengan Cik Latifa? Tahu, <laughs> <Gana>? tahu <laughs> ya. Ah, <that> okey baik <laughs> lah, baik. Eh ini betul. <coughs> saya nak sebutlah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni banyak. Memang betul kau tak dapat ikut sebut satu pun jadilah. Ya itu syukur sallallahu Tapi saya dah sebut tadi. Apa pun juga amalan ya Ifan pertama kita niat kerana Allah Subhanahu hmm. taala. Itu perkara pertama. <coughs> Dan yang kedua, kalau kita nak sebut hal berkaitan dengan amal ini, maka perkara yang kedua setelah kita niat kerana Allah Taala, maka hendaklah kita ikut iaitu syariat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iaitu apa? Kita ikut jalan apa yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. itu perkara yang kedua. Dan perkara yang ketiga kalau kita tengok iaitu apa istiqamah dalam amalan. Dan perkara yang keempat ingat berhati-hati kalau kita silap kita beristighfar. Dan perkara yang kelima saya sebut tadi juga iaitu apa mencari kesempurnaan. Oleh kalau boleh kerana kalau ada lima perkara ini insya-Allah walaupun satu sunnah yang kita ambil tapi asasnya niat kerana Allah maka akan jadi apa? akan jadi betul dan akan jadi baik dan akan dapat pahala. Tapi kalau niat tak betul, iaitu ada kepentingan dan sebagainya. Contohnya kan Nabi sebut dalam hadis yang pertama kalau kita tengok dalam hadis Arba'in itu innamal a'malu binniyat, iaitu setiap perbuatan itu dengan niat, apa boleh niatnya liat lain kerana Allah Maka tidak ada pahala lah bagi dia. Tidak ada kebaikan bagi dia. Sungguh pun yang dibuat itu contohnya ikut sunnah hmm? Nabi. Tapi bukan niat kerana Allah sebenarnya tidak dapat apa-apa. Akhirnya Yaitu perkara tersebut jadi fitnah semata-mata bukan menjadi bagus dan bukan menjadi kebaikan pada diri. Oleh so, sebab itu balik asas yaitu niat beramal itu bagaimana amalan itu asasnya bagaimana dan ke mana amalan itu nak kita bawa dan akhirnya ingat iaitu apa amalan ini nilainya di sisi Allah Taala iaitu amalan-amalan yang soleh dan solehah saja itu yang yang disebut dari dalam agama yang perlu kita kita taati dan kita ikuti wallahu alam ifan itu dia tadi terima kasih kepada ustaz atas jawapan kepada soalan dari Irfan Mikael sebentar tadi cantik juga soalannya jadi itulah kita ada pemanggil di talian Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Okay. Ya tuan Ya saya Saya Syed Ismail Soalan saya bagi anda tanya uh -huh. Bagaimanakah untuk kita Meyakinkan diri Bahawa kita ini Sentiasa mencintai Allah Itu aja Mohd. Rasulullah Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam, Waalaikumsalam Warahmatullahi Waalaikumsalam wa Wabarakatuh Alhamdulillah, terima kasih Tuan yang bertanyakan soalan Kita tajuk hari ini tentang Manusia yang dicintai, tapi dia sebut tadi Bagaimana kita ini nak tahu nak Kita ini betul-betul ke orang yang mencintai Allah Ataupun kita ini yeah. hanya di mulut tapi di hati tidak Bagaimana bye, Ustaz? Bye. Bismillahirrahmanirrahim Encik Ismail eh, Ini satu soalan yang bagus Sebab uh, benda ni kita kena kongsi Sebab kita sama-sama manusia Dan kita sama-sama manusia yang lemah dan daif. Dan kita memang sentiasa untuk mencari cinta Allah Kerana dengan cinta Allah Ta'ala tu Kita mendapat apa uh, Nak meraih rahmat Allah Ta'ala Iaitu kasih sayang Allah Ta'ala Dan kita nak jadikan diri kita orang yang soleh dan soleha eh. Dan perkara ketiga iaitu Kita nak minta Allah Ta'ala bagi kita keselamatan Daripada dunia sampai akhirat Itu perkara yang sangat-sangat penting dalam hidup Dan tujuan kita hidup eh. Baik oleh sebab itu, bagaimana kita nak tahu kita ini orang yang sentiasa uh, di dalam rahmat Allah Ta'ala ataupun di dalam kecintaan Allah SWT. Maka di situ ada tanda-tandanya. Tandanya ada lima. Ya, yeah, tandanya ada lima. Perkara yang pertama. Tandanya iaitu apa? Apabila Allah sayang dan cinta kepada kita, maka Allah sentiasa memberi hidayah kepada kita. Iaitu sentiasa memberi petunjuk kepada kita. Maknanya Allah beri petunjuk kepada kita dengan, akid, dengan petunjuk itulah kita akan dapat menjaga akidah kita para kita jaga iman kita supaya kita tidak akan jadi orang yang syirik kepada Allah. Yeah. Maka Allah pimpin kita. Sebab itu contohnya dalam solat ada doa iaitu apa? Ihdinassiratal mustaqim. Setiap hari 17 kali kita minta. Itu sahur solat yang wajib je. Mana kita minta petunjuk daripada Allah dengan petunjuk itulah insyaAllah kita tidak akan jadi orang yang sesat khususnya tidak akan jadi orang yang syirik dan sebagainya itu perkara pertama maka selagi mana Allah bimbing kita dengan hidayahnya dengan dengan apa dengan nur cahaya Allah SWT untuk kita jadi orang yang tidak syirik kepada Allah Taala memelihara iman dan akidah maka sebenarnya itulah tanda Allah mencintai kita ini sangat penting eh? satu dan yang kedua Tanda, tanda bagaimana iaitu apa uh, manusia kita ni dicintai oleh Allah Taala. Yang kedua ialah kita rasa nikmat dalam melakukan ibadah. Allahu Akbar. Nekmat tak? Nekmat. Solat pagi tadi, subuh nekmat tak? Saya buat Alhamdulillah. Ah, <laughs> sungguh pun Allah Allah. Ha, Wa akbar. Contoh lah contoh <laughs> eh. Memang. <laughs> eh. eh. lepas tu boleh tertidur. Saya ustaz. Saya malam pagi tadi saya solat Saya sujud dapat tu tidur. Sah tak lah solat saya ustaz. Dan kau tidur kata dia aku sah tak sah pula. Di contoh ya eh, contoh eh. Maknanya rasa nikmat tak? Kita sedekah tu rasa nikmat tak? Pergi haji tu rasa nikmat tak? Maknanya kita kita apa buat kegembiraan kepada orang lain tu rasa nikmat tak? Kalau kita rasa nikmat ibadah itu tanda Allah cintakan kita kita. Ha, betul tak? Ha, Agak-agak ya. bini minta duit hari ni kita rasa nikmat ke sesesara. Ha, kan? Itu nafkah tu. Ya Allah kau minta duit yang ya Allah ai berapa kau nak 100 ai ya. ha, yang bagi 100 satu ringgit yang. Ha, Contoh-contoh. Okey. Itu kedua. Dan yang ketiga iaitu apa? Ingat ini paling besar. Antara Allah Taala ni saya ingat kita tanda iaitu apa? Sentiasa kita di dalam ketenangan. Kita ni tenang tak hati kita. Allah cempakkan atau Allah kurniakan ketenangan. Eh jangan main-main tak kalau tak tenang, kalau kabut kita tahu. Pernah tengok tak orang tak tenang? Bangun sekejap, duduk, bagi makan, keluar, masuk, start kereta, matikan kereta, keluar pintu, tanya bini bini bini, bini, bini mana, tak tahu di mana, itu pun tak tahu, tak boleh fikir macam-macam. Jalan jam, Allah macam mana ni bengang, jalan kosong, pelik kosong pula hari ni. Ah ha, maknanya dia tak tenang. Kita ni kan tenang. Ha, sebab itu ingat, orang tenang ni satu je tanda dia apa? Orang yang senang tidur tak ada bantal lengan pun jadi confirm tu orang tenang. Jadi, ah, jadi kalau ada orang tidur kat masjid, <laughs> suami suka tidur tu ibu-ibu, ah, ingat eh itu suami yang tenang. Jangan marah dia memang dia tenang suami aku. Biar. Okey. Dan yang keempat iaitu apa tandanya Encik Ismail iaitu apa kita sentiasa bersyukur kepada Allah. Kita bersyukur tak pagi ni. Baca alhamdulillah tak. Kita sebut tak, alhamdulillah pagi tadi boleh bangun balik. Berapa ramai kawan-kawan kita yang lepas ni, saya baru ni dua hari lepas kawan saya Allahyarham, kawan saya tu tidur terus pergi. Ha, ini saya sebut tau. Maknanya kita ni bapak bangun lagi. Allah beri iaitu apa? untuk uh, diberi keampunan untuk disuruh Allah bagi kita tambah amalan kita bersyukur tak kalau kita rasa sentiasa bersyukur itu tanda Allah cinta kepada kita dan akhirnya kelima iaitu apa kita sentiasa beristighfar minta ampun kepada di atas segala dosa yang telah kita lakukan kita memang selalu melakukan dosa mudah-mudahan Allah ampunkan segala dosa-dosa kita insya-Allah jemaslah wallahu alam itu dia lima ustaz kongsikan pada kita sebentar tadi jom kita renungkan kelima-limanya kita hayati kelima-limanya kita akan jumpa selepas ini dengan tanyalah ustaz kita berehat seketika biar tahu jangan keliru bertemu kembali untuk tanyalah ustaz. Terima kasih kepada penonton-penonton yang sudi setia untuk tanyalah ustaz pada hari ini nak mencari mutiara-mutiara ilmu, nak mencari jawapan untuk manusia yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pencerahannya kita dah bawakan selama setengah jam untuk hari ini mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Jom sebar-sebarkan ilmu. Baik, kita terus pergi pada soalan dari sahabat kita di Facebook dari Rahayu Alicia. Hmm. -mm. Assalamualaikum ustaz dai moga dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala amin terima amin. kasih sebagai manusia biasa tidak terlepas dari menghadapi dugaan sifat amarah dan tidak sabar terutama bila berhadapan dengan orang-orang yang suka menyakitkan hati orang lain bagaimana langkah terbaik dalam menangani sifat ini mohon moga kita semua dapat menjadi manusia yang dicintai Allah Subhanahu Wa Taala thank you very much ustaz dan dai terima kasih uh, puan Rahayu atas soalan ini terima kasih jadi bagaimana ustaz nak kawal sifat marah tu bukan senang tak betul betul, betul. bagaimana katanya so, untuk menangani semua apa tak payah cakap tadi kita memang bukan kadang-kadang jadi hmm. marah kan betul susah uh, betul tapi uh, sebenarnya kalau kita faham uh, ada pun uh, gulungan uh, daripada gulabah uh, 12, 12 gulungan gulungan seterusnya yang ber berkaitan dengan gulungan yang adalah, iaitu apa orang yang sangat bersabar oh, dalam 12 tadi ada ya? uh, 12 tu salah satu iaitu apa disebut iaitu orang yang punya sifat sabar. Sebab itu Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat ke-146 iaitu auzubillahi minasyaitonir rajim wallahu yuhibbus sabirin iaitu apa sesungguhnya Allah mencintai Allah mensukai orang-orang yang sabar. Betul, maknanya ujian ni sangat banyak dekat dalam hidup kita. Kadang-kadang orang menyakiti hati kita, orang tipu kita, orang menyusahkan kita. Ini semua sifat-sifat manusia yang selalu kita berdepan dengan dia. Kita tak kacau orang pun, orang kacau kita. Kita tak gaduhi orang pun, orang gaduh kita. Kita apa lagi? Orang tak buat kita, semua orang buat kita semua kan. Buat. Ha, semua orang buatkan kita. Sebab itu Allah sebut apa? Wa sabirin, iaitu berilah gem kata gembira, Kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Oleh sebab itu kalau kita lihat disebut sebab berkaitan dengan sabar ini iaitu rayu saya nak sebut apa sabar ni tiga Hari ini kita kena ingatlah sabar ini tiga. Sebab dengan sabar ini Allah cinta. Dengan sabar ini Allah dah beri berita gembira kepada kita. Okey, Yang dikatakan sabar ini Allah cinta iaitu apa? Kita disabar dan mentaati Allah SWT. Maka kalau kita lihat sifat Nabi Nabi itu memang orang yang penyabar. Nabi pernah dibaling dengan batu. Nabi pernah dicerca, dihina, dikata gila dan sebagainya. Tapi Nabi sabar. Betul tak? Nabi dibenci. Nabi sabar. Nabi apa yang uh, tak dibuat uh, orang kafir Quraisy kepada Nabi? Semua Nabi, Nabi, kena ujian yang begitu berat dan begitu besar. Maka waktu itu Nabi SAW. Kita kena contoh iaitu apa? Kita ni sabar ni yang pertama sabar dalam melakukan ketaatan. Bukan mudah tahu. Nak solat sabar, nak puasa sabar, nak pergi haji sabar, nak apa sabar. Dan yang kedua ingat iaitu sabar dalam ujian. Ini nah, kita sedang diuji lah. Hidup ni kan ujian. Apa yang kita tak ada ujian, Ya Allah. Hai. Kita nak iaitu selesaikan semua masalah. Tapi ada aja masalah yang datang. Kan? Lepas satu, satu. Lepas satu, satu. Kita dah malas lah. Tapi ada juga. Sebab apa? Hidup ni ialah ujian. Sebab Allah nak tengok antara kita manakah baik amalannya. Itu kita kena tahu. Sebab itu sabar dan ujian. Dan yang ketiga ingat. Sabar daripada melakukan maksiat. Maknanya kita kena jaga. Mungkin sebab orang berbuat jahat kepada kita, membuat inaya kepada kita, membuat tak bagus kepada kita, kita hilang pertimbangan, kita lawan balik. Akhirnya apa? Akhirnya kalau kita tengok, rupanya kita pun jadi dosa, kita pun jadi macam dia. Akhirnya jauh daripada kasih sayang dan rahmat Allah SWT. Sebab tu sabarlah. Sabar tu kerana apa? Kerana kita tengok ada lima perkara. Orang yang bersabar ni hikmahnya ada lima. Ya, yeah, rohani kita kena rohayu eh. Rohayu. Uh, uh, kena kena faham <laughs> ada lima perkara. Kalau tersebut nama rohani pula gini eh. <laughs> <laughs> kan, kan, kan? dalam cerita Ibrahim rohani yeah. sedap nama tu eh. Okey baik. Ada lima perkara ikhlas sabar yang kita kena sabar. Walaupun orang membenci, orang mengata kita, orang nyaya nyanyi. Pernah kena nyanyi tak? Memang pernah. Saya pun kena nyanyi, asyik pernah kena nyanyi tak? Pernah. Pernah. Kita pernah kena nyanyi. Biasa je. Hmm. Orang nyanyi kita pun tak ke mana pun. Kita still macam ni juga. Akan makin hari makin uh, bersemangat, semangat hmm. apa? Semangat badannya akan bertambah uh, semangat lah makan tough eh. Makin top, eh? Uh, orang six pack kita one pack tak apa tak kisah. Okey. Ada lima hikmah. Hikmah yang pertama iaitu apa? Orang yang bersabar dapat cinta daripada Allah. Kecintaan daripada hmm. Allah. Tadi Allah sebut. Wallah sabirin. Allah sangat cinta, sukai orang yang sabar. Yang pertama. Dan yang kedua, dia dapat mewarisi sifat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka selagi SAW. mana kita sabar, bukan hanya Allah cinta. Tapi kita dapat pahala sebab kita ikut sunnah Nabi. Dan perkara yang ketiga iaitu apa? Kita akan jauh daripada keluh kesah. Maknanya hati kita akan jadi tenanglah. Biarlah orang nak buat kita biar. Selagi mana kau nak gaduh Kita ini, gaduhlah. Kita boleh buat apa. Orang tu sakit hati sampai sekarang. Orang ni kalau dalam hati dia sakit, dia akan sakit sampai bila-bila. Fi <tuk> kulu <tuk> maradun fazadahum Allah Maknanya kita kena faham. Kalau orang tu punya penyakit hati, dia akan sakit hati tu. Allah tambah penyakit hati. Sebab itu kalau orang benci kat kita, kita tak ada apa. Tapi setiap kali tengok kita dia benci, menyampah, bengkak je. Kita tak ada apa pun. Daripada pada kita seolah kita makan mie goreng kan. Mie goreng, mie Okey, baik. Contoh. Okey. Yang keempat, ingat. Seorang so, yang sabar hikmahnya dapat menyelesaikan sesuatu dengan benda yang sangat baik dan tenang. Dia dapat selesaikan dengan cara yang tersangat baik sebab dia sabar. Dengan sabar tu kita boleh pertimbangkan dengan apa dengan kadar pemikiran kita yang terbaik uh -uh. dalam kadar kita yang yang bagus akhirnya kita menyelesaikan masalah itu dengan baik bukan dengan amarah. Wah, oh, kan. Ah ha, kadang-kadang amarah ni dihilang iaitu pertimbangan akhirnya jadi benda yang bukan-bukan. Dan perkara yang kelima ingat dengan sabar itulah kita dapat mematahkan tipu daya iblis dan setan. Uh -huh. Setan ini memang suruh kita bergaduh. Setan ini memang suruh kita membenci antara kita. Tapi kalau kita sabar insyaallah setan ni dia akan jadi yang uh, iaitu apa iaitu makhluk yang kecewa sebab apa kita sebenarnya jadi orang yang apa dapat mematahkan tipu dari iblis setan Itu agak agak pelik kan dengan mak bapak pun nak bergaduh dengan adik beradik nak bergaduh dengan anak bini pun nak bergaduh tak merahmati orang benci kat orang itu kan apa itu disebut sebagai tipu dari iblis dan Setan. Jadi sabarlah, sabar. Bukan sabar, sabar je lah. Sabar, <laughs> sabar je lah. Sabar, sabar, sabar memanglah kau tak kena. Itu jawapan dia pula. Sabar ya. Uh, rahayu. Uh, rahayu ke Rahani? Uh, rahayu. Rahayu. Okey, baik-baik. Okay. <laughs> Dan kita semua diberkati oleh Allah SWT. Amin. Itu dia. Terima kasih. Asyik Rahani. Ha, <laughs> itulah. Ya, saya pun saya hari. sedap nama itu. Itu dia kan apa-apa pun ujian datang anggap itulah sebagai cubaan uh, daripada Allah Subhanahu <laughs> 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 Wa Kita nak <ada> panggil <laughs> Italian. Yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm -hmm. Ya, Puan. Saya Sina Yusuf daripada Tanjung Karang. Puan, mm -hmm. Supina. Ya. Yeah. Assalamualaikum Ustaz dan yang, yang di dalam Waalaikumsalam warahmatullahi Ustaz, macam mana Ustaz? Mm -hmm. aa, ada tak amalan ataupun sikit-sikit ataupun doa-doa yang orang kata bila kita buat tu walaupun sedikit tapi amat dikintai oleh Allah Subhanahu SWT. Uh, nah. ya. Dan yang kedua, benar tu Ustaz kalau Allah tu sayang pada kita kan? ada ketaatan Allah bagi semua lepas tu Allah akan beritahu kepada mereka uh, supaya menyayangi orang kita ni. Tuh. Okay, okay, baik. Okay. Okay. Salam. Salam. Terima kasih Puan Supina yang bertanyakan dua soalan. Yang pertama bagaimana ada tak doa-doa ataupun amalan-amalan yang boleh kita buat untuk kita ini dekat dengan Allah ataupun dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua bagaimana orang betulkah bila mana Allah cinta dan sayang pada seorang hamba Allah akan bagi tahu kepada para malaikat dan seluruh makhluk untuk mencintai juga ya, dia. Betul, betul ke Ustaz? Baik. Jadi bagaimana untuk dua pencerahan ha, soalan? Perkara ini? yang pertama insya-Allah Puan Sufina yang pertama tu maknanya dia berkaitan doa. Doa ni banyak sangat. Yeah. Apa yang dikatakan doa iaitu kita diminta kepada Allah Taala. Sebab itu Allahus Samad. Allah tempat kita bergantung. Yaitu doa tu mintalah yang baik-baik. Apa juga bahasa kita gunakan dan apa doa yang baik-baik. <laughs> maknanya apa juga. Tak ada ada khusus tak dia. Maknanya kita minta yeah. banyak doa. Contohnya minta hidayah Allahumma inna uh, uh, Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afah wa ghina contohnya contohnya minta uh, dia sabbit qalbi ala dini uh, maknanya minta Allah Taala uh, kuatkan hati kita dalam memegang agama dan menjadi -me -me supaya orang yang baik maka doa ni cukup banyak yang penting jangan tinggal doa minta dalam bahasa Melayu boleh bahasa Arab boleh bahasa Jawa pun kena tak ada masalah ya yeah, okey dan yang kedua iaitu apa? Memang benar. Saya pernah baca hadis Nabi SAW iaitu yang bermaksud memang apabila Allah cinta, Allah panggil para malaikat iaitu memberitahu supaya apa? Memberitahu uh, penduduk bumi bahawa sesungguhnya maka Allah cinta kepada hamba tersebut dan maka waktu itu semua penduduk bumi akan rasa cinta kepada manusia yang Allah cinta. Sebab itu ingat kecintaan tu yang kita penting, yang paling penting iaitu bagaimana kita nak memburu kecintaan daripada Allah Subhanahu SWT. Dan tentunya Allah akan beritahu kepada malaikat dan malaikat itu akan cinta kepada kita dan akhirnya Perkara yang paling besar Orang yang dicintai oleh Tuhan Iaitu apa Mereka akan jadi gulungan Orang yang soleh dan Dan solehah wallah, Wallahualam Wallahualam Itu dia kan Allah cinta Allah tahu kepada para malaikat tahu kepada seluruh makhluk Supaya dia cintailah dia Dia tak. mencintai aku Itu ya. dia kelebihan Mencintai Allah subhanahu wa ta'ala Jadi banyak lagi Kita nak kongsikan kelebihan-kelebihannya Dan cara-caranya Jangan ke mana-mana Kita nak berehat seketika Kembali selepas ini Dengan tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan keliru

kembali untuk hari ini masih lagi bersama untuk tanyalah ustaz. Jadi bagaimana sidang penonton soalan-soalan yang telah kita jawab sebentar tadi dengan pemanggil, dengan di WhatsApp, dengan di Facebook kan ada yang okey dan yang kurang okey kita bawa lah ke tepi. Baik, itu dia tuan-tuan. Kita terus pergi pada soalan yang seterusnya dari WhatsApp. Assalamualaikum dari sahabat kita Ashwi dari Alostar Kedah. Assalamualaikum, selamat pagi Ustaz dan Dai. Saya ingin bertanya, apakah memadai untuk menjadi seorang manusia yang dicintai Allah kita berbuat baik kepada ibu bapa jaga solat jaga aurat taat pada pasangan dan lain-lain akan tetapi hati kita sendiri dipenuhi dengan hasad dendam dan tidak menjaga hubungan sesama manusia itu sendiri mohon pencerahan ustaz terima kasih terima kasih juga Ashwi yang bertanyakan soalan ini jadi bagaimana ustaz katanya hubungan dengan manusia cukup cantik apa semua hubungan dengan Allah pun cantik tapi di dalam hatinya pula ada penyakit-penyakit ustaz bagaimana baik, baik, baik. Bismillahirrahmanirrahim. dengan siapa tadi tak uh, Ashwi Ashwi oh, Ashwi Baik Aswi, uh, bila sebut tentang uh, buat perkataan dengan amalan soleh itu dah cukup baiklah. Memang amalan soleh itu taat kepada mak ayah dengan pasangan, uh, jangan buat perkara-perkara yang buruk tapi satu je kita ni ada amalan zahir dan amalan batin. Amalan batin kita iaitu sebab apa? Bab berkaitan dengan hati. Dan Nabi SAW pernah menyebut dan berpesan kepada kita satu hadis yang dilakukan oleh Imam Bukhari Dan hadis yang selalu kita baca iaitu Nabi pernah menyebut Ala wa inna fi jasril mudrah iza salahat salahat jasadu kulhu wa iza fasadat fasadat jasadu kulhu ala wahya al-qalbu. Ini Nabi sebut. Iaitu apa? Dalam maksud hadis ini, ingatlah bahawa di dalam jasad manusia itu ada segumpal daging. Jika ia baik, maka baiklah seluruh jasad tersebut. Dan jika ia rosak, maka rosaklah pula seluruh jasad tersebut. Ketahui ialah iaitu disebut sebagai hati. Maknanya, ingat tahu. Bahawa sesungguhnya walaupun kita baik, walaupun kita buat baik dengan ibu bapa, walaupun kita buat baik dengan pasangan kita, kita jadi orang yang baik, tapi kalau hati kita tak baik, hati kita berpenyakit, maka disebut dalam hati kita ada mazmumah. Iaitu apa? Penyakit hati. Kalaulah dalam hati kita ada penyakit hati, apa juga amalan yang baik itu, dia akan jadi rosak bidasa. Uh -uh. Contohlah, contoh. Kita baik dengan orang kita tolong orang tu orang tu anak yatim pula tu tahu tak anak yatim iaitu yeah. anak yang kematian ayah ya Allah kita bantu kita sekolahan sekolahkan dia kita biayai dia kita bagi makan minum tempat tinggal pagar, sampai dia berjaya betul kita baik tak barang tu baik tapi hati kita ada mazumbah akhirnya sikit aja. hari raya dia tak singgah rumah kita agak-agak apa kita rasa tak kenal jasa. Uh, tak kenal jasa. <laughs> betul, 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 betul. Kacang lupa dengan kulit. Mm -hmm. ha, nampak macam-macam kita bal sebab mm -hmm. dia tak singgah rumah kita dia. Sebab hati kita. Akhirnya amalan kita selama ni rosak. Sebab kita ada mazmumah. Mm -hmm. Dan kita disebut Nabi kan. Lah, tu, tu, uh, Allah jangan kau batalkan kau punya sedekah ni dengan manual azah. Iaitu apa? Dengan percakapan yang boleh menyakiti, mengungkit-ungkit dan sebagainya. Kenapa ada sifat mengungkit tu? Sebab mazmumah. Mm, mm Buat baik dengan mak mentua dan bapak mentua. Ha, buat baik mentua. Allah apa yang bapak mentua tak nak. Ikan bawal, ikan tembakul semua kita bagi. Contoh eh. Sekali sikit dia. Hmm, itu memang itulah kata bapak pun bapak mentu nampak tak dia bukan bapak bapak mentu ah ya ada ha, tekan ha. lah. sikit <laughs> kan? dia punya dia punya <laughs> tak itulah bukan bapak mentu ada dia ada sebab apa hati ni rosak biasa sebab itu selagi mana hati ni kita tak perbaiki amalan yang kita buat tu akhirnya dia apa jadi iaitu rosak binasa sebab hmm. itu hati ni niat kerana Allah cuba balikkan niat kerana Allah bila niat kerana Allah, insya Allah iaitu kita akan dapat apa? Menyempurnakan segala amalan-amalan kita. Tapi siapa yang selalu merosakkan hati kita? Iaitu iblis dan syaitan. Kadang-kadang kita bantu. Bantu macam ada makna dia. Kan? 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 Pak Li kan? Pak Li, Pak Li boleh duduk kat sini. Kan? Baik. Baik ada makna tu kan? Okay, baik ada makna tu. Okey, baik. Insya Allah ya. Apa? Insya Allah. ya. Baik itu dia. Wallah malam. Itu pencerahan daripada Ustaz sebentar tadi. Bagaimana buat amal baik? Punyalah banyak banyak berduyu-duyu 10 tahun punya amal baik tapi terbatal akibat sekali saja disebabkan hati yang mana ada hasad hati yang mana rosak hati ada sifat-sifat tak elok di dalamnya yang mana dihasut oleh iblis dan syaitan dibantu oleh penasihat 25% iaitu diri kita sendiri itulah kadang-kadang tersilap dalam hidup baik terus soalan yang seterusnya sahabat kita Assalamualaikum Ustaz Dai Tuan penerbit dan semua kru-kru serta semua penonton rancangan tanyalah ustaz TV9 saya Mat Rasid Bin Haji Antawan Seri Medan Batu Pahat JDT. We panjang Confirm namanya. JDT. <laughs> oh hujung <unggul> tu <untuk laughs> JDT. Baik, kalau kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tentu kita akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon pencerahan ustaz. Jazakallahu khairan kathira. Terima kasih juga tuan Rasid yang bertanyakan soalan ini. Betulkah katanya bila kita cinta kepada Rasulullah sudah tentu Allah cinta kepada kita? Bagaimana ustaz? Baik, mm -mm. Uh... Bismillahirrahmanirrahim Memang benar apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Ali Imran ayat yang ke-31 iaitu a'udzubillahi minasyaitanir rajim qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uuni Allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim sura Allahu alazim dalam ayat ni kalau kita melihat bahawa sesungguhnya Allah telah berpesan kepada kita melalui sanad Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang disebut jika sekira sebenar-benar kita mencintai Allah, maka ikutlah aku, makna kasihlah aku, hormati aku, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nescaya Allah akan mengasihi kamu dan akan mengampunkan dosa-dosa kamu dan Allah itu Maha amat-amat pengampun. Maknanya perkara yang pertama disebut oleh Allah Taala kalau kita benar-benar cinta kepada Allah Taala maka hendaklah kita sayang kepada kekasih Allah iaitu siapa Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapakah Muhammad iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kalau kita dapat mencintai Nabi, sayang Nabi, hormati Nabi, tetekal itu sebenarnya itulah dapat meraih kecintaan daripada Allah seperti mana Allah sebut dalam surah Ali Imran ayat yang ke-31. Oleh sebab itu kalau kita lihat bagaimana kita nak dapat cinta kepada Nabi, pertama hendaklah kita kenal Nabi. Kita kenal Nabi dah maknanya yang dikatakan nabi kita kena tahu sirah nabi maka sekurang-kurangnya dalam rumah kita kita ada jilid buku yang berkaitan dengan kitab berkaitan dengan iaitu apa kisah-kisah hidup nabi SAW alaihi wasallam sirah nabi itu sangat penting ya sangat penting yang kedua iaitu apa ingat mencintai sunnah nabi untuk sayang kat Nabi, kena hormat Nabi, ikut sunnah Nabi. Sunnah Nabi ni sangat banyak. Percakapan yang baik, sunnah Nabi. Makanan yang baik, ikut sunnah Nabi. Solat awal waktu, ikut sunnah Nabi. Apa lagi? Bersedekah, ikut sunnah Nabi. Apa juga amalan yang baik yang kita tahu Nabi pernah buat, iaitu itu dikatakan sunnah Nabi dapat pahala tak dapat pahala ha, kan azrin kahwin ha? belum ustaz belum ah ha, bagus <laughs> 25 25 25 bukan Inshallah. 20% ha, nabi kahwin 25 awak kahwin 25 insyaallah yeah. dapat sudah nabi okey contoh contoh eh ya. ya, kan betul tak ha? itu apa yang perbuatan nabi kan dan ingat perkara yang selalu kita tinggal iaitu apa kita sayang kat Nabi dengan sayang kat Nabi Allah sayang kat kita dengan apa dengan memperbanyakkan selawat ke atas Nabi SAW. Hmm. Banyakkan selawat lah. Selawat ni banyakkan selawat insyaallah dengan selawat itulah insyaallah Allah beri kepada kita ketenangan Allah sampaikan hajat hajat kita Allah kembalikan ingatan yang lupa macam-macam fadilat selawat yang penting iaitu cinta Nabi kenal Nabi ikut sunnah Nabi dan perbanyakkan selawat insyaallah itu salah satu daripada jalan untuk kita dapat meraih kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala wallahu alam ala. ala. itu dia kadang-kadang jenuh fikirkan bagaimana nak dapat cinta Allah oh nak kena buat itu nak kena buat ini <coughs> buat ini buat ya, itu ya. Hmm. padahal kita terlupa satu benda yang nampak mudah tapi sebenarnya cukup-cukup besar jalannya ya. untuk ya. jadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yakni cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta kepada kekasih Allah dan Allah akan cinta kepada kita. Jadi ya. itu dah sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bincangkan hal ini tajuk bagaimana nak jadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ustaz, hmm. jadi ustaz ada sebutkan pada kita 12 golongan ya. yang mana ada orang yang cinta apa dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ustaz hmm. baru sebutkan pada kita tiga dan kita nak tahu lagi apakah yang selebihnya fasad silakan baik dan seterusnya perkara yang uh, seterusnya kita bincangkan iaitu uh, di antara uh, gulungan orang yang dicintai oleh Allah Subhanahuwataala iaitu apa orang-orang yang suka membuat kebaikan mm -hmm. orang yang gemar membuat kebaikan sebab itu Allah sebut dalam surah al-baqarah ayat uh, ayat 195 iaitu a'udzubillah minasyaitanir wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin berbuat baiklah berbuat baiklah Sesungguhnya Allah mencintai menyukai orang-orang yang berbuat baik. Yeah. Oi, kita memang hari-hari buat baik, memang selalu kita buat baik, tetapi ada perkara yang Allah sebut juga dalam surah Al Imran ayat 134 nak uji kita di betul-betul hebat tak buat baik, maka Allah sebut iaitu apa? Bagaimanakah orang yang berbuat baik itu? Iaitu yeah. salah satunya al-lazina Yunfiku fi sarrā'i Lepas itu Wal walkaziminal ghaizah. <tuh> Walafina afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin Allah sebut dalam surah Imran ni surah Allah azim Allah sebut apa iaitu orang-orang yang menafkahkan atau membelanjakan hartanya dalam keadaan mereka itu senang ataupun susah ya boleh senang tak ha ah, ini susah. nak tuji kebaikan ni kita tengok dalam surah Imran makna sarra wa darra maknanya orang yang senang boleh tak buat baik Waktu aa, senang ah, tu mudah. Aa, pun. boleh baik. Orang <laughs> kan orang yang banyak duit lagi kedekut. Ha kan? Ada lagi kena kod kan? kan? Semua berkira. Akan Nak bayar zakat, nak bayar, nak sedekah tu dia rasa rugi. Ha ini kadang-kadang sifat orang, orang, kaya tak bersyukur. itu, itu kan sebab kau boleh buat baik tak waktu kau senang? Mm -mm. Kalau kita buat senang, Alhamdulillah. Okey, ataupun kadang-kadang waktu kita susah, orang tu susah. Boleh tak buat baik? Saya, saya dalam kajian saya, saya dalam pemelihatan, saya, pemikiran saya, saya selalu saya tengok, saya kaji dalam kajian saya. Orang yang susah lah yang dapat bantu orang mm. susah. Tahu sebab apa sebab dia dapat menghayati kesusahan orang lain. Ha, tapi waktu kita susah, kawan kita nak pakai duit, kita betul-betul ada 100 ringgit. Dia nak pinjam 100 ringgit. nak bagi ke tak bagi? Ah ha, waktu tu Allah uji kita. Betul tak engkau buat baik, boleh tak engkau bantu orang ni? Ah ha, eh, satu, eh, mana sarah wa darah? Kazmina ghaiza. Maksud dia apa? Waktu kau nak buat baik tu waktu apa? Waktu engkau keadaannya apa? Menahan kemarahan. Anggap kita boleh tahan tak kemarahan? buat baik waktu tengah marah tu. Ah maknanya okey. <laughs> Salah satu nak buat baik ni menahan kemarahan. Ah eh. kan. Okay. Kita marah boleh tak? Hmm. Ayah ni marah tidak. <laughs> yeah. Ayah ni marah tidak. Kalau marah kena jual. Mm. Tak, maknanya tidak tahan tak kemarahan. Bukan tu saja ni Allah sebutkan. Kau nak tahu kau ni betul tak baik bukan hanya kau menahan kemarahan tapi wal afina anin adinas. Kau boleh memaafkan orang tak? Kalau kita boleh memaafkan kesalahan orang lain, confirm kita yang terbaik. Dan apa Allah pesan kepada kita iaitu wallahu muhsinin. Sesungguhnya Allah tu sangat cinta dan sayang kepada orang-orang yang berbuat baik. Mulai hari ini saya Dai Azrin sedang penonton yang dalam sekalian. Kita kena tahu, kita kena uji. Kadang kalau kita nak buat baik, kita cuba buat baik waktu kita senang dan waktu kita susah. Kalau kita nak cuba buat baik, cuba kita uji kemarahan kita. Boleh tak kita waktu itu meredakan kemarahan yang ada pada kita. Dan yang paling besar, boleh tak kita ampunkan kesalahan orang lain terhadap diri kita. Agak-agak boleh? Susah. Belum, tahu. <laughs> belum tahu. Belum eh. tahu, belum tahu. tahu. Belum lah, eh. belum tahu, belum-belumlah Belum-belum kita semua diberkati oleh Allah eh. Itu gudungan yang bos sini eh. mm -mm. Jadi, belum-belum kita jadi orang mufsir. Saya Datuk saya doakan semua kita semua jadi orang-orang yang soleh dan saya insyalah. Eh. Wallahualam. Wallahualam. Okay. Wallahualam. Itu ha. itu yang kelima. Ada ha. lagi tujuh kita nak kongsikan. Jangan termenung banyak lagi. Okay. Kita ada pemanggil di Talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi oh. wabarakatuh. Dai Azrin dan Ustaz Muhammad Jazlan Abdullah yang dirahmati Assalam. lagi dulekan serta kru-kru dan penonton tanyalah Ustaz yang dirahmati Allah sekalian. Hmm. Saya Umar bin Abdul Majid Dari Felda Cini Timur Pekan Pahang. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya Tuan Haji Umar, saya tunggu, saya tunggu suara ini. Saya rindu suara ini. Alhamdulillah. Sekali lepas Ah, sekali lepas saya, hari hari laki saya dengar suara Tuan Haji Umar, saya dah alhamdulillah syukur. Ya. Ya tuan soalan tuan. Ya soalan saya wagas dah dai ya eh wagas wagas lah ni wagas ni soalan saya begini ustaz kadang-kadang hmm. kita ni lah, akhlak kita ni nampak dah baik dah ibadah kita pun dah okey dah ustaz hmm. tapi kadang-kadang apabila kita diuji sedikit dengan musibah ya eh, ustaz ya kadang-kadang kita ni sudah sangat berputus asa dengan rahmat Allah kita rasa Allah tidak mencintai kita kita tak tahu Ustaz. Kadang-kadang mereka ni ialah kehilangan orang yang tersayang ya. Apakah gagal dalam perniagaan, jatuh pengrak dalam perniagaan. Ujian yang begitu berat bagi mereka dan mereka ni mudah sangat berputus asa dengan rahmat Allah. Apakah orang yang menganggap dirinya tidak dicintai ada yang diuji dengan musibah yang berat yang besar-besar ini Ustaz? Apakah mereka ini boleh dikategorikan dia katakan sebagai Allah tidak mencintai mereka lagi kerana apa yang mereka dapat selama ini mereka dah lupa dah rahmat yang sekian banyak yang diberi kepada pada dia selama ini start apakah boleh mereka ini mengeluh dan mengatakan Allah tidak mencintai mereka lagi. Itu soalan saya. Terima kasih banyak Ustaz dan Dai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Omar. Itu dia katanya bila mana ditimpa ujian, bila mana dia ini diberikan satu cabaran dalam hidup yang cukup-cukup merunsingkan, tiba-tiba dia kata, "Hmm, ini Allah dah tak cinta kat aku ni." Ini Allah dah marah pada aku lah ni. Ini Allah tak suka pada aku lah ni. Macam-macam dia sebut kata-kata buruk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana? orang ini kita akan kongsikan. Selepas ini kita nak berehat seketika. Kita renungkan jawapan itu dulu. Mudah-mudahan ada manfaat. Kita berehat seketika. Kembali selepas ini dengan Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Sudah tak sedar satu jam rupanya sudah kita bersiaran ya pejam celik pejam celik pejam celik menghayati depan televisyen televisyen <laughs> eh telebesen. oh lama aku tak <laughs> dengar mak <bahasa> tu televisyen ha <laughs> kan dia hayati depan TV kan tengok tahu. sudah satu jam kita bersiaran Padahal <laughs> itu namanya khusyuk di hadapan kaca TV tapi tak apa khusyuk untuk perkara-perkara baik tuan-tuan sidang penonton kalau kita ingatlah tadi sebelum kita berehat tuan Omar ada bertanyakan soalan pada kita tentang bagaimana orang yang mana dulunya Allah bagi nikmat banyak tiba-tiba bila diuji dengan satu ujian yang mungkin agak berat sikit kepada dia dia mula putus asa dan dia keluarkan perkataan sangka buruk daripada hati keluar di mulut dia katakan "ih Allah tak cinta aku dah lah ni Allah tak sayang aku dah la ni Allah tak suka pada aku lah ni jadi adakah orang ini dia aduh macam mana nak lah jadi tak apalah kita berikan kepada Ustaz Jazlan untuk pencerahan bagaimanakah orang ini dan bagaimana <coughs> nak membendung perasaan seperti ni Ustaz putus asa bila mana diuji dipersilakan Ustaz Baik, bismillahirrahmanirrahim Tuan Haji Umar, muslim-muslimat uh, sedang menonton yang dirahmati Ustian Da'iyah Azrin eh. Kita semualah termasuk diri saya Betul, kadang-kadang dalam kehidupan ini Kita rasa susah Macam tak ada penghujungnya Betul lah Kadang-kadang kita rasa susah Tak ada penghujungnya nak uh, inginkan sesuatu tapi tidak kesampaian lepas tu ada perkara uh, uh, sentiasa rasa tak cukup lepas tu tak dapat rasa dalam hidup <laughs> sentiasa takut dan kadang-kadang kita rasa doa kita tak makbul dah pula adakah dengan hal demikian sebenarnya Allah membenci kita itu kita kena tahu kadang-kadang kalau kita faham adakah Tuhan ni dah tak dengar doa kita ke apa yang sebenarnya yang berlaku pada kita sebenarnya Allah sebut dalam al-Quran surah al-Baqarah 155 iaitu auzubillahi minasyaitanir rajim wala nablu wala nablu anakum bi syai' min al-khawfi wal ju' wa min al-amwal wal anfus wal samarat wa basir sabrin sarqal azim dalam ayat ni Allah terang dan nyata beritahu kepada kita iaitu apa sesungguhnya yakni Allah telah memberi ujian kepada kamu dalam hidup ni dengan di, diberi sedikit ketakutan kelaparan kekurangan harta kematian contoh kan kematian macam tadi tuan Yuma kata kematian dan sebagainya kan dan buah-buahan dan uh, beri kanlah berita gembira. Wabah siri sabrin. Beritah berita gembira kepada orang yang yang sabar. Maknanya memang hidup ini memang penuh ujian. Oleh sebab itu, adakah ujian itu sebenarnya menjadikan kita ni orang yang kita rasa kita jauh kepada Allah Ta'ala? Sebenarnya jawapannya tidak. Ini ya, jawapan tidak. Kerana apa Allah beri ujian kepada kita? Ada enam perkara. Perkara yang pertama, Allah uji kita kerana apa? Allah nak beritahu kita itu Allah maha berkuasa. Jika qada amran فانه yakulu law kun apabila Allah menghendaki sesuatu maka Allah sebut saja Allah jadikan maka jadilah maka Allah nak tunjuk Allah tu maha berkuasa faham itu perkara pertama baru kita tahu kebesaran dan kekuasaan Allah taala sebab itu Allah ya. uji kita dan yang kedua iaitu apa sebenarnya Allah suruh kita bergantung kepada Allah dengan berdoa berdoalah kita sedang diuji saya pernah diuji dengan kematian isteri meninggal saya pernah pernah rasa macam mana maka waktu itu apa Allah sebut Wa qala rabbukum astajib lakum. Kau doalah. Mintalah yang baik-baik. Allah yang suruh kita minta sebab kita suruh bergantung kepada Allah. Allahus samad. Allah tempat kita baru bergantung. Itu perkara yang kedua. Bukan Allah pinggirkan kita, bukan Allah tak sayang kita. Sebenarnya Allah nak suruh kita bergantung kepada Altak Allah Taala. Dan perkara yang ketiga ingat. Bila Allah uji kita bukan Allah benci kita. Nabi sebut iaitu izamul jazai ma'a izamil bala iaitu Allah nak beri pahala yang sangat besar dengan kadar ujian yang Allah berikan kepada kita. Kalau sikit-sikitlah kalau banyak-banyaklah. Ha, eh? itu perkara yang disebut sebagai Allah nak beri kita pahala sebenarnya. Bukan maknanya menyusahkan kita Allah bukan Allah benci kepada kita Allah nak beri kebaikan dan perkara yang keempat iaitu apa Allah nak ampunkan dosa-dosa kita sebab itu bila Allah uji dengan apa kesusahan kesulitan dan uh, rungsing sedih sakit dan sebagainya hatta iaitu apa tersusuk duri dekat uh, uh, diri kita ni itu pun Allah nak ampunkan dosa-dosa kita Allahu akbar kita ni kan banyak dosa kadang-kadang sakit gigi pula Sakit gigi Berani cakap dengan suami Bang awak sakit gigi Alhamdulillah bang Bagus bang Terbaik bang Itu sebenarnya Allah nak ampunkan dosa kau bang Bagus bang Biarlah kau sakit gigi 3 hari bang Apa abang kita Abang kita kata Kau nampak ni tak Kau nampak ni tak <laughs> Okay Allah nak ampunkan dosa kita tau Bukan main-main Itu perkara yang Yang keempat Dan perkara yang kelima ingat Kenapa Allah uji kita? Kita kena faham. Kerana Allah nak beri yang terbaik bagi kita. Sebab itu Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 216 iaitu auzubillahi minasyaitanirrajim wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu wallahu ya'lamun wa antum la ta'lamun maknanya wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ta lamun. bahawa sesungguhnya kadang-kadang kita benci kepada satu itu sebenarnya itu baik bagi kita dan kadang-kadang kita sayang satu itu sebenarnya bukan itu ada buruk bagi kita sebenarnya Allah sebut engkau tak tahu aku yang maha mengetahui sebab itu kadang-kadang kita tak dapat kita sendiri rupanya bukan Allah benci kita sebenarnya benda itu tak baik bagi kita Allah yang tak sukalah tu yang kita dapat <laughs> yang kepala batu yang suka gaduh itulah yang kita dapat. baiklah tu bagi kita insya-Allah bismillah. eh? <laughs> mana adalah ada rahsia di sisi Allah Taala. Dan perkara keenam ingat, <laughs> Kalau Allah tak bagi kita dekat dunia maka sebenarnya Allah akan nak bagi kita dekat akhirat yang terbaik. Sebab itu ingat bila Allah uji kita sebenarnya Allah nak beri kita tambah baik dalam hidup kita supaya kita jadi orang-orang yang terus bertakwa kepada Allah dan ingat kepada Allah tentunya Allah itu maha berkuasa Allah tempat kita bergantung. Mudah-mudahan kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam. Itu dia enam sebab ataupun tanda kenapa Allah uji seorang itu hmm. di antaranya nak buktikan Allah itu maha berkuasa Allah nak kita dekat dengan dia Allah nak angkat derajat seseorang ya. Allah nak bagikan kita ini jadi orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang kita sendiri yang sangka buruk pada Allah padahal itu semua Allah nak dekatkan dengan kita lagilah itu tanda cinta Allah pada pada kita kan dalam keadaan ramai-ramai manusia ramai-ramai hamba Allah Allah masih ingat lagi pada kita walaupun dengan dengan ujian baik itulah dia kita terus pergi pada soalan yang seterusnya dari Facebook sahabat kita Siti Nur Bayah. Assalamualaikum ustaz dai dan turut tanyalah ustaz. Hmm. Saya ingin bertanya, adakah di akhir zaman ini manusia lebih pentingkan cinta manusia dari cinta Allah Subhanahu Wa Taala? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Hmm -mm. ini ada satu kejadian di akhir zaman lebihkan cinta manusia dari cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin Ustaz ada komen untuk ini. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Siti Nur Bayah Siti Nurbaya. <coughs> Baik, uh, kita kena faham apakah cinta <coughs> yang kekal. Cinta yang kekal ialah cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah mencintai itu iaitu apa? Allah kekal mencintai kita daripada dunia sampai sampai akhirat. Dalam kehidupan kita sebelum kita lahir sampai kita masuk ke dalam dunia alam barzah, dan, dan alam akhirat sampai kita masuk syurga Allah Ta'ala itu sebenarnya atas rahmat Dan kecintaan Allah subhanahuwataala. Tapi benar, bila mana kita duduk di dunia Kadang-kadang kita bercinta yeah. Sebab itu kita bercinta dengan kekasih kita Kita bercinta dengan anak-anak kita Kita bercinta dengan isteri, ibu dan ayah Itu sebenarnya sifat bersifat sementara Bersifat sementara Dan sebenarnya apa? bagaimana nak mencintai itu Supaya dapat kekal selama-lamanya Balikkan cinta itu kerana Allah Allah cinta kepada kita iaitu cinta yang abadi. Kita cinta kepada Allah itu cinta yang abadi. Tapi cinta sesama kita ni iaitu apa? Terbatas. Iaitu beberapa ketika. Okey, sebab itu sebab tu sebab apa saya sebut iaitu bagaimana kita nak balikkan cinta ni supaya jadi cinta yang terbaik niat cinta kat suami, niat cinta kat isteri niat cinta kat mak dan ayah, anak-anak tu niat kerana Allah, maka kita akan bawa kecintaan kita terhadap mereka semua sampai ke akhirat, sebab itu Allah sebut wayan قَالِبُ ila ahli مَسْرُرًا besok dekat akhirat nanti aku akan kembalikan kamu dengan keluarga kamu dengan keadaan yang bergembira di sana, maknanya Allah akan masukkan syurga kita, anak-anak isteri kita ke syurga kenapa? dengan sebab kita cinta Allah dengan cinta Allah, kita akan jaga agama Allah dengan cinta Allah, kita akan jaga syariat Nabi kita, Muhammad SAW, kita kita masukkan dalam diri kita, anak cucu kita, keluarga kita, anak cucu keturunan kita, maka dengan kecinta itulah insyaAllah kita akan berhimpun dengan keadaan jadi orang yang mendapat rahmat Allah Ta'ala daripada dunia sampai akhirat. Tukar cinta dunia dengan cinta dunia niat kerana Allah. Maka dunia itu kita akan bawa ke negeri akhirat insyaallah insyaallah ya. itu jadi kan tukar kan tak tukar tukar, Aa, tukar, tukar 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 cinta kepada manusia cinta kepada dunia teruskan tapi niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan dia ada lapik di atasnya hmm. dengan cinta kepada Allah Allah juga akan cinta kepada kita amin Baik. soalan lagi dari WhatsApp Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Boleh Ustaz jelaskan mengenai orang yang menjaga wuduknya Menyebabkan dia dicintai Allah Terima kasih Ermi dari Sungai Buloh. Terima kasih Ermi yang bertanya soalan ini. Jo, soalan yang dari Sungai Buloh ya. Baik. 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 <laughs> Wudu menjadi orang yang dicintai. <laughs> eh, sebab itu betul kalau kita lihat uh, Ermi ya. Eh? Ermi. Uh, di Perus Gabuluan. Kan? Ya. Okey, uh, betul. Kalau kita lihat uh, apa yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah 222 iaitu auzubillahi minasyaitonirrajim innallaha yuhibbut tawwabin waihibul mutatahhiri selalu kita baca ayat tu dan kalau kita tengok ayat ni dikaitkan dengan menjaga wuduk sesungguhnya Allah Taala menyukai orang-orang yang bertaubat minta ampun kepada Allah Taala dan menyukai orang-orang yang bersuci diri iaitu apa dengan berwuduk tapi bila sebut orang berwuduk ni bila mana seorang itu berwuduk Maknanya kita, kita kalau bahasa Melayu ambil semayang lah. Okay, ambil <laughs> air semayang eh. Ambil air semayang. <laughs> kalau Adai maknanya, ha, nak, <laughs> kalau kalau kita beruduk di sebenarnya dengan beruduk tu sebenarnya kita dah jadi baik lah. Mm -mm. Ha, sebab dengan beruduk tu kalau kita tengok suci maknanya apa? Kita nak mensucikan iman kita daripada sifat syirik dan dan kurafat. Maknanya kita sucikan iman kita dengan kita beruduk lah. Sebab orang butuh nak solat kan? Betul. Ha, maknanya orang solat itu dapat mentauhidkan Allah Ta'ala. Mm -mm. Tentunya dia tidak jadi orang yang syirik. Tentunya dia tidak jadi orang yang yang mengamalkan benda-benda yang kurafat yang tuan tak Gah ni. Nah eh, itu. Ha. Yang tak tuan boleh. <laughs> Okey baik. Dan yang kedua iaitu apa? Dengan sendirinya orang yang berduk tu dia dapat mensucikan amalan zahirnya dan amalan pakaian, amalan badannya. Zahir tak zahir, maknanya kita sucikan dengan sendirinya, kita doa mudah-mudahan Tangan kita ni Allah berkati dengan kita mengambil lewudu untuk kita solat dan sebagainya kan. Benda tu sebenarnya melatih kita untuk jadi diri kita baik. Kita tengok tiang kita kita Allah kita tu ya Allah mudah-mudahan dosa tangan aku ni jatuh ya Allah gugurlah sebab apa sebab kita minta supaya Allah jadikan kita hamba yang soleh dan solah dan inilah perkara yang yang kita lakukan dan perkara ketiga ingat dengan beruntung tu sebenarnya apa iaitu apa dia dapat membimbing kita menjadi amalan batin supaya apa batin kita suci bila kita beruntung kan maka kita jaga bukan solat tapi perbuatan kita perilaku kita pun kita jaga ha, kan hmm. nak mengumpat nanti insyaallah kita wuduk dulu insyaallah insyaallah <laughs> mana ha, dah wuduk dah semua kita nak wuduk tunggu patu lillah taala tak ada sebab apa bila berwuduk tu dia akan dia akan dan uh, dia akan jaga diri kita dan itulah sebenarnya salah satu untuk ti, uh, tutup pintu tipu dari iblis setan kepada kepada kita sebab itu untungnya eh, kalau kita dapat kekalkan wuduk dan beruntunglah kita mudah-mudahan dengan suci tu dapat suci luar dan suci dalam mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu hmm, yeah. wa taala itu dia wallahu malam itu dia kan kekalkan diri dalam wuduk itu adalah salah satu benteng yang cukup ampuh untuk menjaga diri dari perkara-perkara yang tidak elok. Jadi banyak lagi kita nak kongsikan, kita nak ambil masa berhad seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dengan tanyalah ustaz, lebih persoalan, lebih jawapan. Alhamdulillah. Hmm, itu dia sidang penonton. Nampak muka ceria je kan. Itulah bagus. Hari ini kita perlu ceria-ceria, seronok-seronok, happy-happy kan. Menghadapi permulaan hari kita yang cukup indah. Semoga hari ini lebih baik daripada semalam. Itu yang sangat-sangat kita harapkan. Baik, kita ada terus soalan dari Facebook sahabat kita, Siti Khalijah. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Ustaz. Sebagai hamba Allah, ketaatan itu memang satu kewajipan. Persoalan saya, amalan apa yang paling terbaik untuk meraih cinta Allah? Pohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Mm -mm. Baik, terima kasih juga Siti Khalijah yang bertanyakan soalan ini. Bagaimana <laughs> Bagaimanakah Ustaz untuk pencerahan soalan <coughs> ini? Silakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah syukur saya hari ini dapat air, baru kita sebut berkaitan dengan bagaimana meraih kecintaan berataklah, ya. ini dah, dah, dah berkesan lah, ya, berkesan. sebab Abang Nasran bagi kita air untuk mengembirakan kita, Alhamdulillah syukur, beri makan orang yang lapar dan beri makan orang yang minum orang yang sedang haus, terima kasih Abang Nasran, mudah-mudahan kita semua diperkaitan lah, ini boleh dicontohi, dicontohi. ini live Allah. tau, bukan main-main tau, ini tak ada tipu punya, ini betul-betul, tengok saya minum, Bismillahirrahmanirrahim, tengok. Alhamdulillah syukur. Tak pernah orang minum dan tanya ustaz saya seorang aja. Ha okey. Baik. Okey. Baik. Saya nak sebut di sini bab berkaitan dengan Siti Khadijah betul. Amalan ya. kita banyak kita buat. Kita buat perkara yang baik. Kita baca al-Quran, kita solat, kita puasa. Tetapi ingat salah satu amalan orang-orang saleh iaitu apa? Iaitu orang yang menjaga lisannya. Kalau kita dapat menyempurnakan lisan kita, insya Allah kita ini akan jadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah sebut dalam surah Al Ahzab ayat yang ke-70 iaitu Alhamdulillah Nya Rajim. <Sessizuk> ya ayuhal amanu takulah wa kulu kaulan syadida. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan yang baik, benar lagi tepat. Maknanya Allah suruh jaga lisan. Sebab itu daripada hadis yang lain Nabi sebut iaitu Nabi sebut apa? Al muslimu man sarima muslimi muslimuna min lisani wal yadi. Yaitu orang-orang muslim, orang yang beriman itu adalah orang yang selamat daripada lisan dan tangannya. Okay. Maknanya sungguh pun kita buat baik, amalan kita baik. Yang terbaik itu apa? Bila kita jaga lisan kita dan kita jaga tangan kita, kita tidak merosakkan kebaikan yang telah kita lakukan contohnya tadi lah kita sebut pada awal tadi kita dah bersedekah kita dah berzakat kita membantu tetapi lisan kita mengungkit maka laralah betul tak? betul oh kita nak tolong kita nak tolong kita cakap nak tolong kan tapi cara kita menolong tu kita hilang adab kau nak ambil? ambillah melempar begitu maka sakit tak hati orang? sakit okay. awak nak abang? ambillah ha, nampak sempak maknanya tu sakit maknanya kita tak jaga oleh sebab itu kesempurnaan lisan dan tangan kita ni Nabi sebut sebab itu Nabi juga sebut Man kana yu'minu billahi wal akhir falyakul khair aw liyasmut. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat untuk menyempurnakan amalannya hendaklah ia berkata perkara-perkara yang baik ataupun dia dia. Ya. Ha, sebab itu Hadijah, saya sedang menonton Dai Azrin, mula ya, mulai hari kita jaga lisan kita. Dan nak bercakap tu ada lima adab dia. Uh -uh. Supaya sempurna amalan kita. Pertama ingat fikir sebelum cakap iaitu benar lagi betul baru betul. Amalan kita dah buat dah. Amalan kita dah buat dah. Tapi bagaimana kita nak sebut amalan itu supaya jadi benar jadi betul. Satu. Dan yang kedua, pilih perkataan yang baik-baik. Tidak menyakiti hati orang lain. Mm hmm. Solat, alhamdulillah syukur tak macam kau. <laughs> uh sedapnya ya Allah. Amalan tu baiklah dia tapi tak macam kau. Alah. Jadi dia nampak orang tu staf apa dah tutup pun tak nak solat. Dia istighfarkan orang tu. Dia lupa untuk istighfar di dia. dia Pernah tengok tak? dia buat astag. Dia istighfar orang tu tapi lupa istighfar dia. Pak dia kena jaga baik-baik jangan menyakiti. Dan yang ketiga ingat lembutkan suara. Lembutkan suara ini penting. Lain lembut nabi tu lembut suaranya. Dan begitu juga istighfar sebab kita kena istighfar minta ampun kepada Allah di atas segala apa yang kita cakap. Tentunya apa yang kita cakap ni ada silap dan salahnya. Yeah. Dan perkara yang kelima ingat Iaitu cari waktu yang terbaik Dan maniskan muka untuk bercakap Untuk membuat satu amalan Kerana ia menjadi satu iaitu apa? Iaitu perbuatan yang disukai oleh Nabi kita Muhammad SAW Nabi kau bercakap dengan senyum kan? Nabi baikkan percakapannya Maka waktu itulah Dengan itulah Itu jalan untuk dapat dikatakan kesempurnaan dalam ibadah. Hmm. Hmm. Jadi betul lah. Nak bila Nak pergi masjid. Nak pergi mana tuan? Saya nak pergi masjid. pergi eh, masjid. Masjid. Kau ni apa hal? Masjid <laughs> pun tak nak pergi. Tak dengar dah tu. Wow. Garang je. Garang. garang menor tu eh. Garang memenor. <laughs> jadi insyaAllah eh. Jaga lisan. Jaga perbuatan kita. Itu dikesebut sebagai kesempurnaan amalan. InsyaAllah. InsyaAllah. Eh? Itu dia. Ay. Jaga lisan. Kata Ustaz sebentar Ay. tadi. Kan? Ha. dengan hadis Nabi SAW tadi kan. Hmm. Kalau tak ada apa-apa nak cakap kan. Kalau tak ada benda baik nak cakap. Dia jam. gitu kan, Kita ni tak habis-habis 24 jam. Tidur je berhenti. Kadang-kadang dalam tidur pun bercakap. <laughs> Ngigau eh? Ngigau. <laughs> sebut sama orang lain tu. Allah Akbar. Rohani. Rohani pula. Allah Akbar. Baik. Okey, kita ada soalan yang seterusnya dari WhatsApp. Kita bacakan okay. untuk Ustaz. InsyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya Haryati Abdul Hamid dari Kampung Gajah, Perak. Uh -huh. -mm. -mm. Saya ingin bertanya bagaimanakah peranan ibu bapa dalam membentuk ahli keluarga menjadi manusia yang dicintai Allah dalam zaman yang kian mencabar ini? Terima kasih Ustaz. Terima kasih juga Puan Baik. Haryati atas soalan yang ditanyakan berkaitan dengan keluarga. Bagaimana nak membentuk keluarga, anak-anak, suami, isteri dan semua sekali untuk jadi manusia yang dicintai Allah dan keluarga itu. Keluarga yang dicurahkan rahmat, sakinah, mawadah, rahmah dan sebagainya. InsyaAllah Ustaz. Dia Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> uh, ini buat berkaitan dengan keluarga. <coughs> saya tepat-tepat tu macam nak minum lagi sebenarnya mm -mm. tapi tak boleh pasal live. Ah <coughs> saya okay bye -bye, okay. Uh, sebenarnya bila bab, bab keluarga ni kita kena faham peranan yang paling besar di antara yang perlu dilakukan ialah suami. Suami ialah sebagai ketua keluarga mm. dan akan dipertanggungjawabkan di atas segala iaitu tanggungjawab itu di depan Allah Subhanahuwataala. Baik, kira senang dia. Kunci dia senang ya. Kalau kita sayang isteri kita, kita sayang anak-anak kita, kita sayang anak cucu keturunan kita, maka cintai cintailah agama yang ada pada mereka. Faham tak maksudnya? Ya. Kalau kita sayang dan cinta agama yang ada pada mereka, sebenarnya kita sayang anak kita itu daripada dunia sampai akhirat. Uhum. Contohnya pagi tadi pagi tadi bangun bangun nak semain subuh semain subuh ke bangun bangun nak cepat pergi sekolah pak cik adik dah tunggu bentulah tintin tintin ha. Bangun-bangun sekolah ke bangun-bangun semayang? Bangun-bangun sekolah ke bangun-bangun solat? Bangun-bangun sekolah. Ha bangun sekolah kan? Mm -mm. Memang kita sayang anak kita supaya sekolah jadi pandai, jadi bijak, jadi cerdik, jadi cemerlang. Yeah. Tapi pada masa sama juga kita tak niat supaya kita bangunkan untuk solat. Dengan solat itulah sebenarnya dapat kejayaan daripada dunia sampai akhirat. Sebab itu satu je. Sayangkan anak, sayangkan cucu-cucu kita, sayangkan suami isteri kita, kita kena sayang dan cinta pada agama yang dia ada. Makna kalau kita sayang dia, kita akan bawa iaitu apa? sama-sama duduk dalam iaitu apa? membangunkan iaitu apa? Islam sebagai jalan atau gaya hidup kita dan insya-Allah terpimpin hidup kita daripada dunia sampai Arab, daripada segi makan, daripada segi pakai, daripada segi apa? Uh, pengurusan dalam keluarga, daripada rezeki yang nak masuk, daripada kita nak membelanjakan rezeki kita, semua kita ikut apa yang digariskan dalam Islam, insya-Allah kita akan dapat keluarga yang terbaik. Ah begitu. Dua tau, keluarga, keluarga yang terbaik. Satu, dua keluarga terbaik insyaallah. Saya doakan anda, anda kena doakan saya sebenarnya eh, dan, eh. dan doakan Azrin. sama-sama eh, mudah-mudahan kita dapat dapat keluarga yang rahmah dan mawaddah. Mudah-mudahan kita dapat kejayaan daripada dunia seberat insyaallah. Wah, insya ya, wallahualam. Itu dia tadi kan kinya itu. Cinta akan agama yang ada pada pada dia macam ustaz sebut tadi lah bangun bangun sekolah selalu itu kita dengarkan lepas ni kita ubah bangun bangun kan so, akhirat, oh akhirat di hadapan woy, banyak <laughs> lain macam lain macam, dia, macam, dia, macam dia. Dia. Okay. tapi betul serusnya. itu itu satu perubahan yang baik perubahan, perubahan akhirat apa akhirat nak jawab pula tu insyaallah <laughs> okey baik <bye>. okey soalan seterusnya <laughs> dari WhatsApp juga assalamualaikum ustaz saya Lama. ingin bertanya apakah kelebihan yang diperolehi di dunia dan akhirat bagi orang-orang yang dicintai oleh Allah mohon penjelasan Terima kasih na. Ha, siapa nama Mina? mana? Mina Utara. Ha, Mina Mina Kedah. Ha, Kedah. Mina oh, uh, uh, tu. Baik, terima kasih atas soalannya. Ha, kan bagaimana? Apakah kelebihan dapat di dunia dapat di akhirat pun dapat? Apa kelebihannya? Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. uh, kita ada doa. Selalu kita baca doa tersebut. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita doa, Ya Allah, Ya Tuhanku, berilah kehidupanku dekat dunia ini dengan kehidupan baik, Ya Allah. Kita minta kepada Allah, mudah-mudahan kehidupan yang sangat baik. Dan minta, Ya Allah, Ya Tuhanku, Ya Allah, berilah kemudahan, kebaikan kehidupan aku di akhirat, Ya Allah. Akhirnya apa? Wakina Azabran. Mintalah kita jauh daripada api neraka. Siapa yang mentaati Allah dan dapat dicintai oleh Allah, Allah akan beri kehidupannya baik di dunia, baik di akhirat. Dan akhirnya, Iaitu hadiah yang paling besar iaitu apa? Iaitu Allah lepaskan kita daripada api neraka. Ha, itulah hadiah yang paling besar kerana kita mencintai Allah Ta'ala. Kita masuk syurga dengan rahmat Allah Ta'ala. Allah lepaskan api neraka daripada diri kita sebab rahmat Allah Ta'ala. Iaitu dengan kecintaan Allah Ta'ala kepada kita kita semua. Mm -hmm. Wallahu alam. Ya, Wallahu alam. Hmm. Itu dia. Mudah saja bahagia di dunia, bahagia di akhirat, bahagia selamanya dan mm -hmm. Allah lepaskan kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala yang cukup cukup menggerunkan. Jadi Ustaz, kita pun telah sampai pada hujung-hujung rancangan kita pada hmm. hari ini dan kita minta Ustaz untuk bacakan doa sebagai penutup untuk majlis kita pada hari ini. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita baca doa, saya nak sebut dua perkara dalam hidup ni kita kena buat iaitu apa? Iaitu tarbiyah dan kita kena jadikan mujahadah. Tarbiyah tu makna kita dapatkan ilmu daripada orang yang mengajar kita, minta kita tuntut ilmu dan tarbiyah tu ubah diri kita, apa mujahadah, jadi ubah diri kita untuk jadi orang yang baik. Bulan-bulan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wataala. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين وسبحان الله يا منهم الأموات اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من صحتك ونار اللهم إنا نستحفزك ديننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا كل شيء أعطتنا اللهم إنا نعوذ بك من الحمد والحزن ونعوذ بك من الأذى والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم جل جبنا هذا جامعا مرحوما تفرقك من بعد تفرقا معصوما اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرتا اعينا واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin ya Rabbal Alamin, Alhamdulillah itu dia perkongsian pada hari dengan tajuk Manusia Dicintai Allah dan terima kasih saya ucapkan kepada Ustaz Jazlan untuk pencerahan pada hari ini sangat terbaik Ustaz Terima kasih juga kepada penonton-penonton dan jangan lupa esok kita akan bersama sekali lagi dengan Ustaz Jazlan Abdullah dengan moderator Da'i Aiman untuk tajuk Harta Tahta dan Wanita 4 Oktober esok Khamis waktu yang sama jangan lupa temu janji anda jadi sekian kita maaf salah silap, sekian daripada saya dan Azri Mudir untuk hari ini jumpa lagi lagi wallahu alam dengan lupa untuk tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam sentiasa mengharap Allah